لما داتو محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Firman Allah SWT dalam ayat berikutnya, ayat ke-11 hingga ke-16 di surah Rum, bagi tuan-tuan mikir tafsir bin Qasir, turun muka pada muka surat 220, jilid yang ke-7. A'udzubillah ibn Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduh, thumma ilaihi turja'un. Wa yawma taqumu sa'atu yublisul mujrimun. lam yakul lahum min syurakaihim syufa'a wa kanu bi syurakaihim kafirin. Wa yawma taqumu sa'atu yawma'idhi yatafarraqu. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَهُمْ فِي رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ فَأُولَئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ صدق الله العظيم الله مجيبتك من نسير مولان kemudian mengembalikan menghidupkannya kembali kemudian kepadanya kamu akan dikembalikan dan pada hari terjadinya kiamat orang-orang berdosa terdiam berputus asa dan sekali-kali tidak ada yang bagi mereka dari berhala -berhala mereka dan adalah mereka itu mengingkari berhala-berhala mereka. Dan pada hari terjadinya kiamat, pada hari itu mereka manusia akan berada dalam berbagai bentuk golongan. Adapun orang yang beriman dan mengerjakan amal saleh, maka mereka dalam taman syurga bergembira. Adapun orang yang kafir dan mendustakan ayat-ayat kami serta mendustakan menemui hari akhirat, maka mereka akan tetap berada dalam siksaan neraka. Para pendengar yang dimuliakan dari sini Allah berfirman menceritakan tentang penciptaan manusia. Bahawa mereka diciptakan kemudian akan dikembalikan kematian lalu akan bertemu dengan Allah SWT. Itu sebagaimana Allah Allah maha berkuasa mencipta manusia dari permulaan maka dia juga berkuasa untuk membalikannya iaitu pada hari kiamat nanti semua pelaku tindakan amalan mereka akan dibalas sesuai dengan apa yang mereka lakukan jadi Allah menjelaskan wa yawma taqumu sa'atu yublisul mujrimun pada hari kiamat nanti orang yang berdosa ni akan terdiam putus asa kataan ablasa yublisu ni kalau kita lihat dalam kataan penggunaan bahasa Arab yublis mana nak liblas ni dia berkataan nak liyas yublisun ay yai asun fil akhirah amma kanu yatma'una bi'ibadatihim til tilgal asnam authan fi hadhihi dunia dalam tafsir takwil al Quran merujuk perkataan iblas ni iaitu iyas putus asa kalau kita bercakap dalam bahasa Arab dan tafsir kasyaf mengatakan penggunaannya nazartuhu fa ai lam yanbis wa bais jadi kalau kita wa min al ihtijaj maknanya kalau kita bercakap dengan seorang dia terdiam dan tak boleh nak jawab maka kita panggil dia sakin mutahayir bais maknanya seorang yang tidak mampu dalam keadaan kehairanan dan kebingungan seperti itu kalau orang Arab mengatakan bahawa contohnya Naka Al-Miblas Unta ni memang tak boleh nak ditunggang lah Dalam keadaan unta ni ada masalah-masalahnya tertentu Jadi perkataan yang digunakan sini Wa oh, yawma taqu musa'atu yu beli Maknanya keadaan bila berlaku kiamat nanti Orang yang tidak beriman ni akan terdiam dan tercengang Dan penyesalan mulalah bermain dalam kotak fikirannya Kerana apa yang diberitahu ketika hidup di dunia lalu telah dinafikan Ditolak, diingkari Sekarang tiba hari tu barulah dalam keadaan seumpama ayam berak kapur apa dipanggil seperti itu tercengang kebingungan dan tak tahu nak buat apa. Dalam bahasa Arab kalau kita lihat penggunaan perkataan ni sini Allahu yabda'ul khalqa summa yu'iduh. Ni al-ibda summa al-i'adah. Ini merupakan dipanggil dalam bahasa Arab sebagai tibaq. Suma ilaihi turja'un. Allah menceritakan di sini sifat orang kafir mereka tiba-tiba datang di sini turjaun ni untuk iltifat daripada kata yang menyebabkan dhamir ghaib kepada dhamir al-khitab cerita mereka tiba-tiba ditujukan kepada kamu ini tujuan untuk memberi pengertian mubalara itu dipanggil sebagai nak intensifikan makna yang dimaksudkan supaya yang baca Al-Quran ini merasai bahawa mereka sebahagian daripada ayat ini ditujukan kepada mereka untuk mereka sedar mereka akan kembali kepada Allah SWT kita baca ayat tadi fa'amal ladhina aman wa'amil salihati fahum fi rawzatihi Wa wa'amal ladhina kafaru wa kathabu bi ayatina wa liqa ila akhirah fa ikafil fil azab muhdharun ni disebut bahasa seperti yang pernah kita belajar ada mukabalah iaitu bandingkan keadaan orang bahagia dengan orang sengsara orang yang beriman beramal saleh mereka berada dalam kenikmatan manakala orang kafir dan dustakan pertemuan ayat ayat kami dan pertemuan dengan kami di akhirat ni mereka berada dalam azab sengsara jadi di antara ayat, -ayat ini juga kita dapat melihat persamaan dia suruh bunyi bahasa pada huruf akhir ini dipanggil sebagai saja lihat eh? ni ni saja nya. bukan saja dalam bahasa ayu ni sin jim dengan ain lihat eh? Turja'un mujrimun kemudian ya tafaraqun yuhbarun muhdarun semuanya maril Ma sukun dalam konteks ini dia bunyi disesakan akan sama ini keindahan usut bahasa yang dipilih oleh Allah taala dan tentu dia mengandungi kesesuaian dan keserasian yang luar biasa jadi gambaran di sini Allah memulakan ciptaan manusia kemudian membangkitkannya kedua-dua perkara itu mudah bagi Allah tapi di satu ayat Allah mengamalkan wa huwa ahwanu alaihi mengembalikan ciptaan daripada tiada kepada ada itu lebih mudah daripada menciptakannya daripada tiada lah langsung. Ini dia sulit bahasa Arab. Ini satu bentuk majas. Kata Al-Imam Sabin Al-Halabi dan tafsirnya Abdul Masud. Bahawa mencipta ke, mengulangkan penciptaan ke, meniadakan semuanya bagi Allah taala sama saja. Tapi oleh kerana ayat ni kita lihat daripada awal lagi kesaan kepada manusia untuk berfikir. Sekarang kamu gunalah kadar berfikir yang paling minimum. Tentulah kamu akan merasakan, mewujudkan satu benda yang pernah ada. Mungkin kalau kita nak bina semula rumah yang runtuh dengan pelannya yang ada, lebih mudah daripada kita kena panggil kita lukis daripada awal. Maka gesaan untuk fikir ni sampai ke peringkat semekan untuk mudahkan min li ajli taqrib untuk mudahkan manusia fikir kerana manusia ni di kalangan mereka ramai menggunakan ilmu logik di sisi Allah penciptaan itu ataupun mengulang penciptaan benda yang sejadi semua sama saja cuma bagi logik akal manusia yang sedang kita ni tujukan kepada mereka maka Allah menggunakan pendekatan mengatakan bahawa mengadakan satu yang pernah ada mengulang cipta semula benda yang pernah ada itu berbanding dengan daripada tiada kepada ada tentulah lebih mudah kan maka dapat kita perhatikan dalam ini musim dimuliakan Allah sekalian adalah untuk menggambarkan penciptaan Allah SWT bagaimana orang-orang kafir ni besok bila mengalami atau menghadapi hari kiamat itu bahulah dia terdiam kebingungan putus asa, tiada harapan kerana di dunia lu banyak menggunakan logik akal dia sebagai bentuk penolakan, penentangan tak ada apa yang dibawakan oleh rasul-rasul diutuskan kepada manusia kalau orang-orang musyrikin Mekah seperti dalam kisah yang kita sedang bentangkan ini jadi terdiamnya tak boleh nak bantah apa-apa dan tak boleh nak menentangkan apa-apa hujah lagi jadi kemudian digambarkan walam yakul lahu min syurakaihim syufa'a. Mereka tidak akan meroi syafaat apa pun daripada berhala-berhala yang mereka sembah. Jadi di sini kalau kita perhatikan ada kaitan dengan yang sebelum ni kita bincangkan dalam surah Al-Ankabut. Ingat ke ketika kita bentangkan surah Al-Ankabut ayat 25 yang mana Allah menggambarkan thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'd. Jadi dalam ayat ini walam yakul lahu min syurakaihim syufa'a wa kanu bi syurakaihim kafirin. Jadi digambarkan bahawa orang ini ketika berada di akhirat besok orang yang berdosa yang terdiam putuasa tak tahu nak jawab apa ni dan sekali-kali tidak ada yang beri syafaat kepada mereka dari berhala-berhala mereka dan adalah mereka pula mengingkari berhala mereka sembah dahulu di dunia kat sini mungkin yuhtam al wujuhan mungkin maksud kat sini yuhtam al wujuhan mungkin kat sini mengandungi banyak makna yang pertama kata al al-maturidi ayat asnam bihim kafirun patung berhala itu yang akan diberikan oleh Allah SWT untuk menjawab dan memberitahu bagaimana dia telah pun disembah dia sendiri akan kufur kepada orang menyembahnya ataupun auhum yakfuruna bil asnam ataupun orang kafir itu yang di akhirat nanti ketika disuruh untuk berjumpa dengan Tuhan mereka masing-masing mereka akan mengkufuri mendustakan apa yang mereka lakukan kat dunia begitu mungkin maksudnya yang kedua ataupun al kul yakfur bi sahibih yang setiap orang setiap pihak sama ada penyembah ataupun yang disembah masing-masing akan menolak untuk memberi syafaat memberi keselamatan di akhirat kerana ayat ni berkaitan dengan ayat surat al-kabut yang pernah kita bincangkan dalam Quran yang lalu ayat ke-25 yang mana Allah menceritakan akhirat besok si kafir ini akan menyumpah melaknat benda yang disembahnya dan benda yang disembahnya juga akan melaknat dirinya baik kemudian kita lihat wa yauma taqumu sa'atu yatafarraqun maka pada hari berlakunya kiamat itu yauma izi yatafarraqun pada hari itu mereka akan terkategori maknanya menjadi golongan-golongan pecah kepada puak kaum mukminin dan juga kaum kafirin dalam ayat ini kita lihat seolah-olah ada pertinan ataupun contradiction dengan ayat yang lain. apakah itu dalam surat Tarabun ayat yang ke-9 Allah menggambarkan yauma yajma'ukum liyaumil jam' pada hari itu Allah akan mengumpulkan kamu semua untuk hari pertemuan, hari perhimpunan. Di sini Allah cerita yauma izina tafarraqun. Di sana Allah mengatakan bahawa liyaumil jam'. Macam mana kita nak taufikkan dua ayat ini? Di sini mengatakan terpisah-pisah, di sana mengatakan berhimpun. Ingat, zaman itu panjang, tuan-tuan dan puan Pertemuan di pada mahsyar itu ada waktu siangnya, ada waktu malamnya. Ada ketika matahari berada sejengkal di atas kepala atau sebatu. Ada kalanya berada dalam kegelapan maka si kafir si munafik akan minta menagih daripada si mukmin untuk dibawakan cahaya menumpang cahayanya ketika dalam kegelapan maknanya panjangnya persidangan mahkamah Allah itu jadi di sini bila Allah gambarkan yauma idin yatafarraqun yaumal iftiraq فهو يوم الجمع في أول ما يبعثون ويحشرون ثم يفرق بينهم تفريقا لا بينهم أبدا kata lima maturi yang tersenyum tak Al Quran bahawa perhimpunan kiamat ini itu panjang ketika manusia dibangkitkan mereka dihimpun dihalau diusir ke satu tempat pertemuan mahsyarnya dan kemudian bila dah berada di sana akan dipisahkan hadza mukmin wa hadza kafir ini adalah orang beriman itu perlu merupakan orang kafir maka tiada lagi pertemuan selepas itu seperti juga Allah menyatakan dalam surah syura ayat yang ketujuh a'udzubillahi minasyaitanir rajim fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'ir satu golongan berada dalam nikmat syurga dan satu golongan berada dalam api yang menyala jadi fahuwa yaum jam'i fi halin wa waqtin wa yaumul iftiraq fi halin wa waqtin akhar satu ketika dimerupakan saat pertemuan perhimpunan satu waktu yang lain selepas itu akan berlaku perpisahan dan tiada lagi yang akan menghimpunkan kata sebagian daripada ahlu takwil yauma idzin ta'farakun ni pula ni dalam penjelasan yang lain lah bahawa ya ta'farakun maknanya al abid wal ma'bud wat tabi wal matbu ba'da ma kanu mujtami'in fi dunya jadi pada hari kiamat nanti orang yang menyembah patung itu patung itu melarikan diri daripadanya dan dia pun melarikan diri daripada patung itu mungkin begitu juga maksudnya kata sebagian daripada para ulama yang mentakwil ayat ni tapi takwilan yang pertama penjelasan yang pertama itu nampaknya lebih kukuh, pandukan kepada ayat-ayat yang menyokong penjelasan tersebut. Kemudian Allah menyatakan, fa amman ladzina amanu wa amilus salihati fahum fi rawdatin Ke orang yang beriman dan beramal saleh melaksanakan apa yang disuruh, maka mereka berada dalam rawdah. Rawdah ni seolah-olah nama daripada nama-nama syurga. Di Tu'adun Aden, Darussalam, Firdaus, maka rawdah ni seolah-olah merujuk kepada satu bentuk nikmat syurga tempat yang Allah peruntukkan kepada orang yang beriman dan mentaati perintah Allah SWT ini. Ingat ya, masih lagi dalam perspektif kita ketika bincang tentang surah Rum ni adalah menggambar menggambarkan untuk si mukmin ada persiapan persediaan untuk jadi kepimpinan maka ayat-ayat ini membezakan kepimpinan seorang muslim dengan kepimpinan seorang kafir bahawa si mukmin kepimpinan yang ada ataupun nikmat memimpin manusia ni ini satu kelebihan orang beriman disuruh berdoa selalu contohnya pada hujung surah al itu orang beriman ni seringkali menitipkan anak-anak dan keluarga dalam doa mereka rabbana hab min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna ja lil muttaqina imama kata Imam Qurtubi mentafsirkan ayat ini iaitu sifat orang beriman tamak sifatnya itu nak pastikan keturunannya menjadi orang yang mempunyai kualiti kepimpinan, mampu memimpin sekurang-kurangnya dalam keluarga yang kecil. Lebih besar daripada itu, lebih banyak pahalanya andai dimunakan segala peluang itu membawa manusia seperti kisah Zulkarnain yang kita baca tiap-tiap minggu pada hari Jumaat dan surah kahfi itu. Jadi keterkaitan ini kalau kita lihat tuan-tuan, seperti yang digambarkan oleh Dr. Farid Ansari, bila kita mentajjirkan ayat-ayat Quran ini, kita akan lihat asasnya adalah peminan akidah. Tapi cabang-cabangnya, dahan daun-daunnya, semua membawa kita kepada ke yang mengambil kira menjadi manusia yang realistik. Kita kena lalui ini semua. Bukan menafikan terus, berarti tidak uh, masukkan dalam kotak pemikiran kita kepimpinan, kekayaan, harta, itu semua jika dianugerahkan oleh Allah, maka sebaik-baiknya untuk dicatuh oleh seorang yang beriman kepadanya. Begitu panduan dikemukakan. InsyaAllah dalam kuliah akan datang, kita akan lihat kaitan ayat ini masih lagi dengan backbone kepada surah ni yang merupakan terasnya iaitu isu tentang kepimpinan, isu tentang kelayakan menjadi ketua dan peringatan kejahatan terhadap kesudahan hidup ini supaya adanya keserasian di antara dua perkara ini wallahu alam wa sallallahu ala sayidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wasalam walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fiikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh